Okay, so kita dekat kes kedua kita hari ni. Dia ada beberapa ekor kambing yang macam batuk-batuk. Kita tengok sekarang lah. So, masalah kambing dia batuk dan selesema kuning, keluar kahak ataupun selesema warna kuning tu, dia dah memang ciri-ciri utama jangkitan bakteria lah. So, bila dah ada jangkitan bakteria ni, memang kita kena pakai antibiotik. So, 3, 4. So, antibiotik yang kita pakai tadi tu Limoxin nama dia. Oxytetracycline lah ubat dia tu. Yang ni kena masuk daging. Yang special pasal ubat ni, dia tahan lama. So dia setiap 3 hari 1 kali inject. And Limoxin ni memang bagus untuk beberapa jenis jangkitan kuman peparu lah. So itu yang kita bagi dekat dia tu.